pertamanya saya mengucapkan tahniah kerana kita telah pun menubuhkan iaitu Sekretariat Gerak Gempur Media Sosial Rakyat. Berbentalamat untuk mempertahankan negara, Perdana Menteri Malaysia, agama, bangsa dan negara daripada pemfitnah dan penghasut-penghasut yang sekarang telah cuba untuk menjatuhkan kerajaan perpaduan yang sah dengan mengadakan himpunan-himpunan dan hasutan-hasutan di dalam media sosial. Oleh kerana itu, kita telah menubuhkan sekretariat ini yang terdiri daripada pengurusinya Tuan Haji Mustafa Mansor, saya sebagai timbalan dan Uncle Zuri sebagai setiausaha dan juga beberapa pemimpin-pemimpin media sosial sebagai naib dan juga ahli jawatankuasa. InsyaAllah kita akan umumkan nanti sekejap dalam masa akan datang lah. So untuk hari ini, dengan mereka utama sekali influencer-influencer sekarang ni banyak sangat telah mencabar kerajaan, menghasut, memfitnah, memaki, menuduh berbagai-bagai. This is the time untuk kita gerak supaya mereka ini tidak ada lagi dalam bumi Malaysia ni. Kerana dengan mereka ini, hasutan-hasutan, negara kita boleh jadi kucak-kacir. Negara kita daripada aman akan menjurus pada ketidakstabilan politik. Ini yang penting. Laporan polis terhadap TikTokers yang bernama Aidil Yunus, aka YB Viral X, yang memfitnah kerajaan Madani merasuah 100 juta pengundi semasa PRK Kuala Kubu. Ini yang dia telah viralkan dan divideokan, very clear 100 juta rasuah yang dibuat oleh kerajaan Madani. Ada kerajaan sekarang lah, iaitu diketuai oleh Perdana Menteri Malaysia. So saya, Meja Besar Razali Zakaria, selaku Sekretariat Gerak Gempur Media Sosial, mereka telah menuduh kerajaan Madani telah merasuah pengundi semasa PRK Kuala Kubu baru sebanyak 100 juta. Ini memang very straightforward dia cakap tu. Jadi percakapan dia dalam video ini adalah tanpa bukti dan saksi, yang mana ini boleh menjejaskan reputasi kerajaan, terutama kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia selaku pemimpin negara kita. Mana PMX ni pemimpin kita? Kalau kita fitnah, kita hasut, kita buat laporan polis, kita minta polis mengambil tindakan atas hasutan-hasutan ni kerana sangat bahaya. So paparan-paparan fitnah ni dibuat adalah bertentangan dengan Seksyen 499 Kanun Kesiasaan dan Seksyen 3 dan 5 Akta Fitnah 1957 yang berniat menjatuhkan reputasi kerajaan yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Selain itu, paparan tersebut juga adalah kenyataan palsu yang bersalahan dengan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, niat mencemarkan imej kerajaan dengan tuduhan fitnah yang sangat berat dan jelas berniat jahat untuk menjatuhkan reputasi kerajaan. Oleh itu, kami telah membuat laporan polis bagi tujuan meminta pihak polis untuk menjalankan siasatan terperinci ke atas pemilik-pemilik akaun TikTokers Aidil Yunus aka YB Viral X yang dinyatakan di atas bawah Seksyen 499 Kanun Kesiasaan, Seksyen 3 dan 5 Akta Fitnah 1957 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Sekian laporan saya. Bermakna kita ada dua kes. Satu kes polis, mana polis siasatan. Yang kedua kes untuk Suruhanjaya Komunikasi lah. Dua yang perlu mengambil tindakan atas report ni dan juga atas fitnah dan. So itu saja laporan untuk saya lah. Saya jemput. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.